Attends, on y va. Ça va, bah, ok. Gambaru, gambaru. Genko in the action. Genko ga apa ni? Genko. Okay. Genko action. Okay. Alamak. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Jangan, jangan, jangan kendur, jangan kendur. Man, pendayung tu katakan ke asama ni. Nah, kat rekod, man. Kat rekod, ya. Kat rekod, ya. Kat rekod, ya. Ha, tak jauh. Nampak leader, kan? Terbaiklah sesi tengah hari. Gengko melandut. Abang ke tegang tadi jauh. Jangan sekali apa. Dalam diam je nak bagi ya. Yes lah. Terbaik. Terbalik tu kan. Jap. Gambar lebar. Ha, okey. Gambar lebar. Ha, jangan sesekali apa. Okey. Okey. Terbaik. Apa lagi nak? Dalam diam dia strike. Aku dah dapat dia datang nak strike apa ni? Okey. Oh, besar tu. Besar tu.